Pemain kacukan negara, Kobe Chow, kekal beraksi di England apabila beliau menyertai kelab yang beraksi dalam saingan Division 6 negara itu. Perkara ini dikongsikan oleh Kobe sendiri menerusi laman sosial media miliknya, di mana kelab yang disertainya ialah AFC Telford United, dan beliau sudah pun turun beraksi bersama pasukan baharunya. Sebelum ini, pemain berusia 20 tahun itu dikaitkan dengan salah sebuah pasukan Liga Malaysia, iaitu Sri Pahang selepas beliau dilepaskan oleh Peterborough United. Menurut perkongsian wartawan The Star, T. Avineshwaran, Kobe sudah beraksi dalam perlawanan persahabatan ketika saingan Liga dihentikan dan mula bergaul dengan beberapa pemain Pahang. Kobe dikaitkan dengan Sri Pahang setelah pemain itu pernah berjumpa dengan Presiden Pahang Rangers, YAM Tengku Arif, Temenggung Tengku Fahd Muazzam Shah Ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah pada Mei lalu. Akan tetapi, tiada kata sepakat yang berjaya diraih oleh kedua-dua pihak sekaligus menyaksikan Kobe kekal beraksi di England dengan menyertai Telford. AFC Telford United ditubuhkan pada 2004 oleh peminat setelah kelab asal, iaitu Telford United, dibubarkan pada musim 2003-2004 ekoran masalah kewangan yang menyaksikan kelab itu gagal melunaskan hutang sebanyak 4 juta. Peminat yang tidak mahu melihat kelab kesayangan mereka terkubur kemudiannya memutuskan untuk menubuhkan AFC Telford bagi meneruskan legasi yang telah dicipta oleh kelab lama. Dalam saingan National League North musim lalu, AFC Telford menamatkan saingan di tangga ke-20, sekaligus mengelak daripada tersingkir divisyen bawahan. Kehadiran Kobe Chong dilihat mampu untuk meningkatkan mutu pasukan di mana beliau pernah beraksi bersama beberapa akademi kelab ternama di Eropah. Jangan ketinggalan dengan info-info terbaru hanya di HD Bola. Yang belum mengikuti lagi, sila tekan simbol subscribe. Sertakan butang loceng notifikasi untuk dapatkan info baru di sini. Klik butang suka kalau anda berkenan video ini ya. Yang sudah menekan subscribe, rajin-rajinkan tangan anda untuk mengkomen di ruang komen. Bersertakan kongsikan video ini jika ada bermanfaatnya. Itu saja, terima kasih.